Hai, assalamualaikum. Korang jumpa masuk dapur. Menu kali ni saya nak masak telur rebus berlada. Okey, ini ada 5 biji telur. Mula-mula basuh dulu. Kemudian bolehlah direbus sehingga masak. Dan macam biasa, kalau nak rebus telur ni saya akan letakkan sedikit garam supaya bila dah masak nanti senang nak dikupas dan telur ni akan menjadi licin. Itu salah satu betul lah. Kalau telur tu tak elok, mungkin tak jadi juga. Okey, ini bahan kisar. Ada bawang putih, bawang merah, cili merah besar dan cili padi. Kesemua bahan ni dikisar menggunakan chopper supaya hasilnya tak terlalu halus. Dan ini hasilnya. Telur rebus yang dah masak tadi bolehlah dikupas kulit dan diketepikan dulu. Seterusnya bolehlah panaskan minyak, tumis bahan kisar sehingga naik bau. Kemudian bolehlah masukkan perasa, garam gula Ajinomoto secukupnya, kacau sehingga sebati. Bila nampak sambal ni dah masak sedikit, bolehlah masukkan sos cili dan sedikit sos tiram. Resepi bahan berlada saya ni sangatlah mudah, simple, tak gunakan banyak bahan tapi tetap sedap. Teruskan kacau sehingga sambal belada ni masak. Bila dah masak, bolehlah masukkan telur rebus dan kacau sehingga rata. Kalau rajin, boleh goreng sekejap telur, barulah dimasukkan ke dalam sambal belada. Tapi ini versi yang paling cepat, mudah dan ringkas. Okey, nampaknya telur rebus sambal belada saya dah masak, siap untuk dihidang bersama dengan nasi putih yang panas-panas. Okeylah korang, itu saja perkongsian daripada saya untuk kali ini. Thank you korang for watching. Bye, jumpa lagi.